Give one set of possible quantum numbers for an electron in 2s, 3p and 4d orbitals. Jadi untuk quantum number bagi 2s, kita akan ada n sama dengan 2. Bagi s orbital, so kita lihat shape of orbital, kita ada orbital s, p, d, f. Orbital s diwakili dengan L sama dengan 0. Orbital p diwakili dengan L sama dengan 1. Orbital d, L sama dengan 2. Dan orbital f, L sama dengan 3. So apabila kita ada orbital 2s, n sama dengan 2, maka L sama dengan 0. M spatial orientation diwakili oleh positif, negatif, L. Jadi positif, negatif bagi L sama dengan 0 adalah 0. Dan untuk nilai S, spinning motion, kita akan ada elektron yang berputar arah jam dan juga lawan jam. Maka kita akan ada positif half. Atau bagi elektron yang kedua di dalam 2s orbital, kita akan ada n sama dengan 2, L sama dengan 0 merujuk kepada s orbital, m sama dengan 0, tetapi s adalah negatif half. Okey, kerana kita lihat dalam orbital 2s kita ada maksimum 2 elektron. Bagi orbital 3p, okey, dia hanya minta satu set possible quantum numbers, tetapi set yang mungkin, okey, kita boleh dapat 6 set kerana dalam p orbital kita boleh isi dengan maksimum 3 elektron yang mempunyai orientasi yang sama, okey, sama ada clockwise, dan 3 lagi orientasi yang berbeza iaitu anti clockwise. Jadi apabila 3p, n adalah 3, nilai bagi L, bagi p orbital L adalah 1, maka m adalah positif negatif bagi L, iaitu m daripada negatif 1, positif 1, 0. So kita ada m negatif 1, spin positif half. Atau bagi elektron seterusnya yang kedua, kita boleh ada n sama dengan 3, L sama dengan 1 untuk p orbital, m masih lagi negatif 1, tetapi s adalah negatif half. Okey, atau kita boleh ada n sama dengan 3, L sama dengan 1 untuk p orbital, tetapi m kali ini kita ambil orientation yang kedua, iaitu 0 untuk s positif half. Atau n sama dengan 3, L sama dengan 1 kerana masih di dalam p orbital, tapi orientation m 0, spinning negatif half. Jadi kita boleh lihat seterusnya n sama dengan 3, L masih lagi 1 untuk p orbital, tetapi m adalah positif 1 untuk s positif half. Atau n sama dengan 3,
L sama dengan 1, M sama dengan positif 1, S sama dengan negatif half. Jadi kita boleh lihat kita ada 3 yang positif half, merujuk kepada kita boleh katakan 3 elektron yang menghala ke atas, 3 set negatif half yang memiliki elektron yang anak panahnya menghala ke bawah. Kita ada 3 set M, iaitu negatif 1, kosong dan positif 1, yang merujuk kepada mungkin ini negatif 1, ini kosong, ini positif 1, dan ini juga negatif 1, kosong, positif 1. Tengok negatif 1, kita ada 2 set nombor, 2 set. Untuk M kosong kita ada 2 set, dan untuk M positif 1 juga kita ada 2 set elektron. Dan untuk contoh bagi 4d orbitals, kita boleh ada N sama dengan 4 bagi d orbital L adalah 2. Untuk M bagi D sama dengan L sama dengan 2, maka M kita boleh dapat negatif 2, positif 2, negatif 1, positif 1, kosong. Kita ada 5 kemungkinan. So saya boleh buat dekat sini M sama dengan negatif 2. Saya boleh dapat set M sama dengan negatif 1, M sama dengan kosong, M sama dengan positif 1, M sama dengan positif 2. Dan untuk S, saya letak yang di sebelah sini semuanya positif half. Dan diikuti saya letakkan dia punya N sama dengan 4, L sama dengan 2.